Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada grup 5 ingin membentangkan tajuk penasaban anak tak sataraf. Apa itu anak tak sataraf? Bagaimana peruntukan undang-undang? Apa isu yang berkaitan dengan penasaban? Apakah analisis kes-kes yang berkaitan dan implikasi serta cadangan yang kami boleh bagi? Okey, yang pertama adalah konsep penasaban. Dalam konsep penasaban yang terdapat dalam Islam mengenai sesuatu hubungan kesatarapan atau ketaksatarapan berkaitan dengan anak yang dilahirkan dengan nasab seseorang ibu atau bapa yang mempunyai kaitan penasaban, pewarisan, perwalian, nafkah dan lain-lain yang berhubung kait. Dalam peruntukan undang-undang terdapat empat. Peruntukan undang-undang yang kami guna, Seksyen 2, penafsiran tak atau tidak sataraf berkaitan dengan anak iaitu anak yang lahir di luar pernikahan atau bukan dari persetubuhan yang syubha. Yang pertama adalah penamaan nasab. Sesuatu satu satu satu, Edman Undang-Undang Keluarga Islam Selangor 2003 memperuntukkan kenasaban anak yang lahir lebih dalam 6 bulan kaum Maria. dari tarikh kahwin adalah terletak pada lelaki yang berkahwin dengan ibu anak tersebut. Ijtihad berbeza negeri Perlis pula membenarkan anak tak setaraf dibid atau dibintikan dengan bapa biologi dengan syarat bapa tersebut mengakuinya. Yang kedua adalah nafkah. Seksi 81 Enaman Undang-Undang Keluarga Islam Selangor 2003 menetapkan bahawa tanggungjawab nafkah anak tak taraf adalah terletak pada ibunya dan mahkamah boleh mengarahkan ibu untuk membayar nafkah atau elaun bulanan yang munasabah. Yang ketiga, penjagaan. Seksyen 86 Enakmen Undang-Undang Keluarga Islam Selangor 2003 menetapkan bahawa hak penjagaan anak tasar taraf adalah milik ibu. Waris sebelah ibu dan tanggungjawab penjagaan beralih kepada waris ibu jika ibu tidak berkemampuan. Yang keempat adalah perwalian dan pewarisan harta. Menurut Majlis Fatwa Kebangsaan, anak tak sah taraf tidak boleh berwalikan atau mewarisi harta pusaka daripada bapa biologinya namun berbeza dengan negeri Perlis yang membenarkan persabitan bapa biologi dalam pewarisan dan perwalian. Seterusnya kita pergi kepada isu berkaitan penasaban. Dalam isu berkaitan penasaban ini, ada hubungan nasab dengan bapa biologi. Terdapat enam, yang pertama nasab, nasab kepada ibunya sahaja, yang kedua harta pusaka dan hak pewarisan, tiada faraid dari bapa dan kepada bapa, yang ketiga adalah mahram, mahram ke atas keluarga ibu, yang keempat, perwalian, bapa biologi tidak layak mewalikan. Yang kelima, hak penjagaan, kastudi semata-mata pada ibu dan saudara mara ibu. Seksyen 86. Yang keenam adalah nafkah. Nafkah sepenuhnya tanggungjawab ibu sekiranya ada persetujuan bapa biologi. Mahkamah akan endorsekan Seksyen 86. Seterusnya kita pergi kepada analisis kes. Terdapat lima kes yang kami uh, analisis. Yang pertama adalah Negeri Terengganu, Wan Khairi bin Nur Azmi lawan Farah Nuruliana binti Jawari 2011. Pemohon dan responden telah berdekat pada 9 Jun 2010 secara sah. Adat lelaki responden dilahirkan pada 7 Disember 2010. Dalam kes ini, mahkamah memutuskan tempoh kehamilan responden 6 bulan 4 hari iaitu melebihi tempoh minimum 6 bulan 2 lazur menurut hukum syarak. Mahkamah memutuskan bahawa anak lelaki tersebut adalah anak sah taraf dan boleh dinasabkan kepada pemohon mengikut hukum syarak. Yang kedua adalah daripada Negeri Selangor, Abdul Halim bin Muhammad Hashim lawan Azila binti Ramli. Pemohon 1 Abdul Halim bin Muhammad Hashim dan pemohon 2 Azila binti Ramli yang bernikah pada 27 Mac 2005 dan dikunakan 3 orang anak. Dalam kes ini, mahkamah memutuskan perkahwinan mereka tak sah kerana bernikah menggunakan wali hakim sedangkan wali mujubir masih ada. Perkahwinan fasid dan diforakkan. Persetubuhan mereka dikategori sebagai wadi syurha. Mahkamah memutuskan bahawa anak-anak pemohon adalah anak sah taraf dan boleh dinasabkan kepada pemohon satu kerana kelahiran anak di tempoh enam bulan. Seterusnya adalah negeri Kelantan, Faizal bin Rabian lawan Nur Nurul Fazila binti Nawi 2014. Dalam kes ini, plaintif dan defendant berkahwin dan selepas lima bulan 9 hari, defendant telah melahirkan seorang anak. Dalam kes ini, mahkamah memutuskan anak itu dilahirkan kurang daripada enam bulan kamaria selepas perkahwinannya tak sah taraf. Mahkamah meluluskan tututan plaintif untuk menasabkan anak kepada bapa kerana tututan ini dibuat atas tujuan perundangan dan pertakbiran dan tidak boleh mewarisi pusaka dan bertindak menjadi wali. Kes yang tersebut, Negeri Sembilan, Merzaini binti Alias lawan Muhammad Syarif bin Muhammad Taib 2001. Dalam kes ini, plaintif dan ditunan telah bernikah pada 10 April 1987 dan anak mereka dilahirkan pada 27 Februari 1988. Dalam kes ini, mahkamah memutuskan tempoh kehamilan plaintif melebihi 6 bulan kawariah dan ia hasil persetubuhan selepas nikah. Mahkamah menegaskan penafian nasab hanya boleh dibuat jika terdapat bukti zina atau karina hukum. Dan apa uh, penafian uh, defendant hanyalah berdasarkan semata-mata. Mahkamah memutuskan bahawa anak tersebut adalah anak sah taraf dan penafian nasab tanpa pembuktian hukum tidak boleh diterima mengikut hukum syarak. Dan uh, negeri terakhir adalah Perlis Muhammad Irham Muhammad Zabidi Rayuan nombor 090000060062002 iaitu kes rayuan terhadap keputusan mahkamah tinggi syariah Kang Kapelis eh Kang Kapelis yang menolak pengesahan kesetarafan anak perempuan perayu kerana anaknya dilahirkan dalam tempoh 4 bulan selepas perkahwinan dan disabitkan sebagai anak tidak setaraf mengikut undang-undang. Yang kedua adalah perayu berhujah bahawa mahkamah telah terkilaf kerana tidak mengambil kira fatwa negeri Perlis yang dikeluarkan pada 17 Januari 2012 yang membenarkan anak yang lahir kurang daripada 6 bulan kemudian selepas berkahwin dinasabkan kepada bapa kecuali jika dinafikan. Dan terakhir kes ini memperlihatkan konflik perundangan antara peruntukan undang-undang berkulis dan fatwa negeri dalam penentuan nasab dan kesetarafan anak. Seterusnya, kita kepada implikasi kebajikan dan perlindungan anak-anak tersebut ditetapkan bahawa tanggungjawab untuk menjaga, melindungi dan menafkahi serta menilih anak tersebut diletakkan tanggungjawab sepenuhnya ke atas ibu biologi. Masyarakat memandang rendah kepada anak tidak sah taraf dengan mengatakan bahawa anak itu anak yang kotor. Larangan terhadap perwalian dan perhubungan mahram dengan bapa kandungnya menyebabkan keperluan capatan wali hakim dan institusi mahkamah syarikat diperlukan. Cadangan yang kami boleh bagi adalah daripada prinsip Hifz al iaitu perlindungan terhadap pemeliharaan nyawa dan perlindungan keturunan diperkemaskan. Prinsip makasih syarik ini perlu berfokuskan kepada kebajikan dan kepentingan terbaik kanak-kanak ke tersebut. Kepit kesedaran kepada masyarakat bagi menjelaskan bahawa anak tidak sataraf ini tidak menanggung dosa akibat daripada perbuatan ibu bapa. Uh, daripada kesimpulan ini, yang kami dapat bagi adalah yang pertama anak tak mempunyai hak tertentu menurut hukum syarak dan undang-undang Islam. Yang kedua, pengesahan status anak penting bagi penentuan nasab, perwalian dan pewarisan. Yang ketiga adalah anak lahir kurang enam bulan daripada tarikh akad nikah tidak boleh dinasakan kepada bapa bayi lucinya. Yang keempat, wujud perbezaan fatwa di negeri polis berbanding negeri lain dan perlu penelitian semula. Dan yang terakhir, penentuan nasab berada di bawah bidang kuasa mahkamah syariah dan mestilah selari dengan kehendak syaratnya. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.